이게 나 늙었어 뭐야 제로면? 제로 예당 몰라, 만약에. Mission accomplished. 이것도 누가 상 돌림 룸바 누가 상 룸바 누가 상 룸바 풀라 Mission accomplished. 아 이것도 여기서 또 Lo ine. Ha? Ha? Bagi lah kau tahu kau bang you tu. Abang ini je. Apa tu? Kau nampak you? Oh, kejap, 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 Ya, dia nak main itu pak. Pak ini juga. Pak ini. Dia seksi juga pak. Mission accomplished. Nah, sebab I didn't ada barang berbeda amat. Idea yang tak ada apa. Web penat. Barang B apa? Punya ada. Dia ada Star, tu ada Omega, Ice Core Omega. Macam mana dia punya? Punya dia tak beli kan. I top up 40 je sebab I call pun dia tak angkat. 40 je lah. Ya, 1444 dia juga. Aku tak ada di sini. Ada? Apa tu? Aku kata tu sebab ada orang on. Oh, nampak. Yeah.
Di sebelah kena bully ke? Tu barang. Excellent.
Blast. Top blast. Headshot.